Pelantikan Ismail Sabri Yaakob sebagai Perdana Menteri diharap akan menghentikan polemik politik dalam negara, kata Bersatu. Ketua Penerangan Wan Saiful Wan Jan berkata, kerajaan mesti segera mengembalikan tumpuan kerja kepada menjaga kesihatan dan kebajikan rakyat serta membina semula ekonomi negara. Beliau menambah sejak awal lagi, Bersatu sentiasa konsisten bahawa tumpuan utama mestilah untuk kepentingan rakyat dan dengan pelantikan Ismail, sekarang adalah masa untuk kembali kepada keutamaan itu. Dalam pada itu, Wan Saiful menjunjung kasih atas perkenan yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah melantik Ismail sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-9. Beliau berkata Bersatu juga mengucapkan tahniah kepada Ismail atas pelantikan ini. Wan Saiful berkata Ismail merupakan calon yang disepakati oleh Bersatu dan rakan-rakan dalam Perikatan Nasional dan yakin bahawa beliau akan dapat membawa negara ke arah kestabilan demi meneruskan usaha-usaha yang telah dimulakan oleh Kerajaan Perikatan Nasional.